Mereka menganggap bahawa negara berpendapatan tinggi merupakan negara yang ber, yang mempunyai bangunan tinggi. Ya. Maka bila kita kata nak buat bajet untuk mencapai pendapatan tinggi, diselitkan pembinaan menara warisan yang bertingkat tinggi 100 tingkat, ya. Maka bagi mereka mereka menganggap ianya satu perkara yang logik dan rasional, ya. Nak pendapatan tinggi kena bangunan tinggi. Tak betul, ya. Dua perkara itu tak ada hubung kait, ya, di antara satu sama lain. Banyak negara-negara yang berpendapatan tinggi tapi tak ada bangunan-bangunan yang setinggi KLCC. Kalaulah pendapatan tinggi bergantung kepada bangunan tinggi, Dah lama dah Malaysia ni negara berpendapatan tinggi kerana kita dah ada KLCC. Tapi Singapura tidak ada. Korea tidak ada. Taiwan ada. Ha, Taiwan jelah ada kot. Tapi dia dah berpendapatan tinggi. Baru dia bina bangunan tinggi. Betul? Ya? Inilah masalahnya. Ya? Kita bangga dengan KLCC. Saya nak minta ya, sekali lagi lah. Ya, soal ketelusan soal pertanggungjawaban saya nak minta yang amat berhormat Perdana Menteri mendedahkan kepada kita pengalaman kita dengan pembinaan KLCC buat apa yang kita belanja untuk membinanya buat apa yang kita kena tanggung hingga hari ini setiap bulan untuk membiayai kos pembinaannya dan kos penyelenggaraannya saya buat congak-congak orang kampung lah ya, kampung Shah Alam eh. saya buat congak-congak cara orang kampung di Shah Alam dulu ada satu syarikat Turki dia nak sewa satu tingkat dia diberitahu sewanya seratus ribu sebulan kalaulah Petronas menyewa bangunan KLCC di mana dia dipaksa sewa satu menara, satu tower 88 tingkat dengan 100 ribu sebulan maknanya soal bayar sewa saja Petronas kena bayar 8.8 juta ringgit sebulan adakah ini satu pelaburan yang wajar kita nak yang amat berhormat perdana menteri mendedahkan kepada kita keuntungan dari segi dia punya financial punya balance sheet dan sebagainya projek KLCC dan sejauh mana ianya telah mendatangkan pulangan kepada pihak yang mengeluarkan belanja membina bangunan itu dan apabila kita mendapat segala angka-angka ini barulah kita boleh memikirkan sama ada wajar ataupun tidak Kita nak bina satu lagi bangunan 100 tingkat Betulkah ianya satu pelaburan Yang mendatangkan hasil yang lumayan Setelah ianya dibina Jangan kita berkeyakinan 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 Seperti mana yang berhormat Daripada hulu terengganu Minta maaf ya Kerana kita berkeyakinan hanya setelah kita meneliti segala angka-angka kos yang akan kita keluarkan yang kita belanjakan saya faham ianya bukan dikeluarkan oleh kerajaan belanja ini katanya akan dibiayai oleh pihak PNB PNB ini tabungan rakyat rakyat yang menyimpan duit dalam amanah saham nasional rakyat yang menyimpan duit anggota tentera dalam tabung angkatan tentera duit mereka masuk dalam PNB adakah ianya satu pelab pelaburan yang wajar apa yang kita dengar keputusan ini bukan keputusan yang dibuat oleh PNB sendiri tetapi pihak pengurusan terutamanya telah menyatakan ianya keputusan yang dibuat oleh pihak The Board of Trustees Yang mana pengerusinya adalah yang amat berhormat Perdana Menteri Dan timbalan pengerusinya adalah yang amat berhormat timbalan Perdana Menteri Maka ianya bukan satu keputusan yang komersial Ianya satu keputusan politik yang mempunyai kepentingan-kepentingan politik dan malangnya sikap dan sifat keinginan untuk grandeur dengan izin nakkan sesuatu yang hebat Dr. Mahathir dah ada Twin Towers Datuk Seri Najib nak kena ada menara dia sendiri juga Ya, ya. inilah masalahnya ya. sedangkan yang Datuk yang dipertua jumlah sebanyak 5 bilion ini congak-congak cara orang kampung di Shah Alam ianya boleh menghasilkan satu perpuluhan dua lima juta eka satu juta dua ratus lima puluh ribu eka tanah yang boleh ditanam dengan kelapa sawit yang boleh menempatkan seratus dua puluh lima ribu peneroka yang boleh disamakan dengan 500 ribu rakyat Malaysia yang akan dapat menghasilkan bagi setiap satu peneroka itu jumlah sebanyak 14 ribu USD setahun. Betul. Lepas 5 tahun. Tetapi setiap tahun selepas itu. Kita ada banyak tanah di Sabah. Di Sarawak, mengapa wang itu tidak dilabur dengan satu pendekatan yang akan menghasilkan keagihan ataupun pengagihan kekayaan negara kepada jumlah rakyat yang paling maksimum daripada dibina satu menara warisan 100 tingkat yang hanya akan mendatangkan keuntungan kepada kontraktor-kontraktor yang tertentu? menghasilkan kesesakan lalu lintas seperti mana yang disebutkan oleh yang berhormat Bukit Bintang menghasilkan satu ketidakketentuan dari segi pulangan kerana adanya gelap office space ruang pejabat yang berlebih-lebihan yang dinyatakan oleh yang berhormat Kuala Selangor dah ber, beribu-ribu berpuluh ribu kaki persegi kawasan ataupun ruang pejabat yang wujud di Kuala Lumpur yang tidak diguna pakai dan kita akan tambah lagi dengan membina menara warisan yang menelan belanja sebanyak 5 ribu juta